A. A. Apple. Apple. 这是什么 ？B. B. B. Banana. Banana. C. C. Cat. Cat. 这是什么？这个换一个 D. B. D. 狗。狗狗也 dog. Dog. E. E. Egg. Egg. F. F. Fish. Fish. G. G. Girl. Girl. Google. Google. H. H. Hat. A. Hat. Ha. H. H. I. I. Ice cream. Ice cream. G. G. Juice. K. T. 这是什么 ？L. O. M. N. I. N. O. O. Orange. I. J. P. P. Pear. Hi. Pear. Q. Q. King. Oh. Queen. R. O. R. O. R. O. S. S. U. A. U. U. T. T. V. V. W. W. X. X. Y. Y. Taco. Z. Taco. 这是什么 ？Z. Bear. Z. Bear.